Are câte chitie. Oaie, Betty, faci. Tule, oa. Tule, tule. Carmin. Radu, mi-e pe tine. Chine. Radu. Carmin. Bă, că bute aici. Oh, wow. Carmin. Nu trupai gorile în zi. Nu de crad gorile. Irnu de crad gorile în zi. Da, de încule e pără de tânjana. Yang tu kain dua puluh, yang empat tu kain. Lepas malam tu biar orang pada ikut. Ellye korle, ellye anci mal lunch. Irnu dek. Boru nanda, konpan. Iri boru nanda, wow boru apa semua ni. Rabbi ikut, no irnu tu yang empat tu kain boru. Ah, worthi. Wow boru apa semua, wow boru apa semua ni. Lepas malam tu. Nudur kain korle. Irnu tu yang baca baru. Nek, onjek. Tadi. Nampak. Ya tu kirim ni. Kya? Kau tu jari. Ya tu. Lu tay ba. Ya tu. Mana nak? Radek mana tu pergi pun? Yang ke tahu tu kau kat terpakai tu kau la. Ia ke bawa kau di kuno? Kat terpakai tu kuno. Irmu ni berapa radek? Ikan itu kori kat terpakai itu sahaja. Kori kat terpakai itu sahaja. Iro sahaja si kuji. Betul betul. Kau pernah beres ni awak? Eh? Awak pernah tu kau mandra puji. Nanti tu nanti kuno ata. Nanti tu kuno. Muka. Kau ada kau tu kau itu irmu tu kau itu kau tu. Ia ke apa la kau itu lewap na kita? Lasa ya teri, bukan dah minde beral pun teri. Kalau kita kan orang ini rasa, lasa ya teri, bukan dah minde beral. Lagi, minde beral dah malam pun teri, lasa na. Orang lu cikun lu orang lu sahul lu dah malam pun. Kalau dia tende, tidur ke? Muda nanti kor para, rade, ah boleh. Muda itu. Muda itu. Ya fanda last, inu rambat rade, wow.